Kerana mahu menjimatkan kos, sebuah kilang memproses kicap di Bagan Lebai Tahir dipercayai menggunakan botol yang dikitar semula sebelum menjual produk itu kepada pelanggan. Ia susulan penemuan botol terpakaian dipercayai diperoleh daripada pihak lain di kawasan terbuka kilang itu ketika serbuan oleh Bahagian Keselamatan dan Kualiti Makanan BKKM Jabatan Kesihatan Pulau Pinang kira-kira 10 pagi 11 November. Pegawai Kesihatan BKKM Amat Wazir Khalid berkata botol itu dibersihkan sendiri oleh kaki tangan kilang berkenaan sebelum digunakan semula, namun cara pembersihannya didapati tidak mengikut spesifikasi yang ditetapkan. Beliau berkata pada sidang media selepas mengadakan op bersih. Mengulas lanjut, Mamat Wazir berkata pelbagai kesalahan lain turut ditemui di kilang berkenaan, antaranya penggunaan peralatan yang menimbulkan keraguan pihaknya. Ini lah, minyak. Okey, yang ini you cuci. Ha? Ini. Semua ini.